Okey, kita tengok soalan satu. Rajah menunjukkan satu sel haiwan. KPQR adalah struktur yang terdapat di dalam sel tersebut. P. Okey, menunjukkan kalau kenal P ni apa? P ni adalah mitokondria. Okey, sebab dia kalau tengok balik pada struktur tu, dalam dia tu ada yang macam berlipat-lipat ni. Okey, ada yang macam berlipat-lipat yang ni. Kawasan ni. Okey. Q, jalinan endoplasma kasar. Okey, sebab kat dalam dia ada bulat-bulat. Pada dinding dia tu ada ribosom. Dan R ni adalah jasad Golgi. So pada rajah 1.1, namakan struktur yang berlabel R. So struktur yang berlabel R adalah jasad Golgi. Okay, jasad Golgi. Ada masalah kot. Okey, nyatakan fungsi Q. Q adalah jalinan endoplasma kasar. So, apa fungsi Q yang utama kat sini? Okey, fungsi Q yang utama mensintesis protein. Mensintesis kita boleh bagi menghasilkan. Menghasilkan protein, mensintesis protein. Okey. Cukup untuk dapat satu markah. Ada tak? Ya. Kalau buat mengangkut protein ke jasad Golgi, salah eh? Tak salah, betul. Baru teacher nak tanya ada jawapan lain tak, betul. Atau jawapan lain, mengangkut protein ke jasad Golgi. Tapi ini dia bahaya sikit, kena sambung. Menggunakan vesikel rembesan. Kena tambahlah sikit bagi kita selamat. Okey. Labelkan struktur yang terlibat dalam pembentukan gentian gelendong semasa pembahagian sel sebagai S. Okey, pembentukan gentian gelendong kat sini. Okey. Adalah fungsi centriol. So mana centriol? Kak Rajah ni mana centriol? Macam teacher pun tak nampak. Ni ke? Ni yang tepi mitokondria yang kedua ni. Okay. Kat sini ni centriol. So kamu labelkan, tarik keluar, letakkan S. Okay. So soalan seterusnya. Rajah 1.2 menunjukkan satu sel tumbuhan, struktur M dan struktur L. Okay. Struktur L berfungsi menyimpan subsel yang mengandungi air dan gula yang dikelilingi oleh membran. Namakan membran tersebut, nyatakan ciri membran tersebut. Okey, apa nama dia? Sonoplas. Betul tak? Betul.
Okey, apa ciri tonoplas? Okey. Soalan nombor dua. Apa? Teacher rasa teacher tak dapat jawapan untuk soalan nombor dua. Zulaika. Si Danto. Bukan-bukan. Ni soalan satu. Sorry. Zulaika Danta. Miza. Iqbal satu. Iqbal. Iqbal dengan Miza. Okey. Tak apa, tak apa. Okey, apa ciri tonoplas kat sini? Semua tak ada jawapan? Tak ada, tak tahu. Separa telak. Ataupun telak memilih. Sama macam apa? Sama macam siapa tu? Member plasma. Ya. Oh. Kalau yang kalau dinding sel je telap sepenuhnya. Okey, nyatakan struktur yang berfungsi untuk mengekalkan bentuk sel tumbuhan. Dinding sel. Dinding sel. Ataupun dalam soalan ni dia bagi struktur. Struktur huruf apa atas tu? M. Okey, struktur M. Okey, soalan dua. Rajah menunjukkan satu formula struktur ringkas bagi molekul disakarida. Molekul ini boleh diuraikan kepada molekul yang lebih ringkas. Okey, sebab dia cetak bagi soalan. Cek eh. Oops, sorry. Thank you.
Okey, kita tengok soalan nombor 2. Apakah nama proses penguraian molekul disakarida ini? Okey, jawapan Zulaika, proses hidrolisis. Okey, betul. Terangkan proses yang dinyatakan di atas. Okey, untuk proses hidrolisis mesti ada ayat penambahan satu molekul air. Okey, ataupun kita boleh tambah penguraian molekul air. Okey. Semasa pemecahan, pemecahan boleh ganti dengan penguraian pembulih. Pencernaan satu molekul. Okey, molekul besar ni lebih selamat. Kita gantikan dengan perkataan disakarida dan monosakarida. Okey. Kita gantikan dia dengan disakarida ataupun monosakarida. Okey. Pemecahan satu molekul disakarida menjadi dua molekul monosakarida. Okey, soalan B, Raja menunjukkan satu sumber disakarida. Okey. Gambar susu, susu adalah laktosa. Okey, apakah bahan yang terhasil selepas disakarida ini diuraikan? So, glugluma, glufruksu, glugalak. So, glukosa dan galaktosa. Betul. Okey, bahan yang diperolehi daripada B1 dipanaskan dengan larutan Benedict. Ini nak mencari sama ada kedua-dua bahan ini adakah dia gula penurun bila kita guna larutan Benedict. Okey, gula penurun. Ini topik dalam testing ujian makanan. Ujian makanan tu pentinglah, penting untuk kamu. Masa form tu ada buat tak? Masa kamu form 2 ada buat eksperimen ujian makanan tak? Yang tengok kanji? Ada teacher. Ada? Ada. Sebab bila form 4 dia tak, bila dah bio ni, dia tak buat sangat tapi benda tu belajar. Masih dibuat. Okay, so larutan Benedict akan bertukar daripada biru gelap kepada jingga. Jingga betul mendakan merah bata sepatutnya. Mendakan merah bata terbentuk. Okey, ini baru nyatakan pemerhatian. Belum terangkan lagi kenapa berlakunya mendakan merah bata. Okey, mendakan merah bata terbentuk kerana larutan molekul glukosa dan galaktosa merupakan gula penurun. Kena tambah. Okay, glukosa dan galaktosa merupakan gula penurun. Okay, boleh? Okay, soalan 3.
Sorry eh, tadi teacher ingat mudah nak buat guna PDF je. Okay. So, soalan tiga menunjukkan struktur membran plasma satu sel tumbuhan pokok keembung berdasarkan model Bozek Mendeleev. Okay, namakan bahagian yang berlabel Y dan Z. So, Y menunjukkan sini struktur yang protein pembawa, betul. Z merupakan protein liang, betul. So macam mana nak beza? Liang, okey, liang kosong saja macam ni. Protein pembawa dia mesti nampak protein tu akan berubah bentuk. Okey. Nyatakan satu contoh bahan yang boleh melalui bahagian X. So bahagian X adalah dui lapisan fosfolipid. Okey, bila dui lapisan fosfolipid, kena tahu bila dia ada lipid. Dui lapisan fosfolipid maksudnya bahan yang boleh lalu mestilah larut lipid. So asid amino tak tepat. Okey, bila bahan yang boleh larut lipid, kita ada tiga perkara kat sini. Okey, kita ada asid lemak. Lagi? Karbon dioksida. Okey, benda yang kecil. Asid lemak, gliserol. Vitamin adik. Okey, yang kecil, oksigen, karbon dioksida. Gas-gas respirasi. Okay, so asid amino salah. Dan dia punya ciri. Dua ciri bahan tersebut pun, okay. Saya dah terangkan eh. Dua ciri bahan mestilah dia molekul yang kecil, molekul yang larut lemak, molekul yang tidak bercas yang boleh lalu dekat kawasan X. Okey, asid amino molekul kompleks yang tidak larut lipid mesti lalu dekat protein. Okey, C, terangkan bagaimana kuantiti baja yang digunakan menyebabkan pokok keembung menjadi layu. Okey, pokok keembung menjadi layu kerana kuantiti baja yang berlebihan. Okey, dapat markah. Menyebabkan air meresap keluar daripada sel. Membran plasma menjauhi dinding sel. Sel tumbuhan mengalami fasid. Okey, ni betul. Tapi ada poin yang tertinggal di sini. Poin yang tertinggal ialah penggunaan baja berlebihan menyebabkan air tanah, kita kena mention hipotonik. Ya, air tanah menjadi hipotonik kepada hipotonik pula dah, hipertonik kepada subsel tumbuhan. Cik, dua markah je. Ya, tapi poinnya di sini sebenarnya yang utama. Dia datang dalam satu konteks ayat. Baja berlebihan menyebabkan air tanah menjadi hipertonik kepada subsel. Ini poin yang penting. Yang kedua, barulah air meresap keluar daripada sel menyebabkan sel tumbuhan menjadi flasid. Okey? Itu dua poin yang utama. So, poin yang kedua ni dah betul. Sebab kalau ini membran plasma menjauhi dinding sel, ini apa yang berlaku kepada sel? Tidak dimention dalam soalan sangat. Kalau AC, ya, dia betul, dia lengkap panjang.
Tapi dua poin yang utama kat atas tu, punca dia tu dulu kena terang. Lebih banyak daripada kamu menerangkan kesan dia. Okay. Okay, ni soalan nombor 6. Soalan nombor 4. Tak ada ke? Ada yang hantar kat teacher, teacher tak check lagi. Tak ada kan? Siapa yang buat nombor 4? So kita Wahida. So kita back pada okay. Soalan nombor 4. Cuba besarkan sikit. Okay, Raja menunjukkan jenis, tiga jenis sendi J, K dan L pada rangka manusia. J menunjukkan sendi pada siku, K pada tengkorak, L pada apa ni, bahu. Okey, namakan sendi K. K ni sendi apa? Pada kepala. Kita ada jenis sendi. Tidak bergerak. Okey. Yang ni tidak bergerak pada kepala. Sendi tidak bergerak. Kau tak buat lagi ni? Tak ada jawapan dia. Okey. Terangkan tindakan otot berantagonis pada sendi J dalam pergerakan membengkokkan tangan. Adik ambil phone adik. Okey. Pergerakan tangan, membengkokkan tangan, so melibatkan pengecutan dan pengenduran otot pada lengan. Apa nama otot pada lengan? Untuk mengecut. Untuk mengecut, sorry. Untuk membengkokkan tangan, otot yang atas ni nama otot bicep, bawah otot tricep. Tricep. So, kita mula dengan sebab dia nak pengecutan otot, tindakan dua otot. So, otot bicep akan mengecut dan otot tricep akan mengendur. Mengendur. Okey, daya dipindahkan ke tulang ulna melalui tendon. Okey. So, lengan tarik ke atas. Kita tak nak guna lengan dibengkokkan sebab dah ada dalam soalan. So kita ubah kepada lengan ditarik ke atas. Ingat balik otot tricep atas mengecut. Otot bicep atas mengecut. Otot tricep kat bawah mengendur. So daya dipindahkan ke tulang ulna melalui tendon menyebabkan lengan ditarik ke atas. Okey, nyatakan satu perbezaan antara sendi J dan sendi L. Tengok balik soalan. Sendi J dengan sendi L. J sendi apa ni kita panggil? J adalah sendi engsel. L adalah sendi lesung. Okey, so kita boleh buat jawapan. Nama pun boleh sebab dia tak ada bagi nama. J ialah sendi engsel.
Manakala L ialah sendi, sendi apa? Lesung. Lesung. Okey, jawapan lain J boleh bergerak sebanyak 180 darjah. Kamu buat timbul darjah sendiri eh. Manakala L boleh bergerak 360 darjah. Okey. Seseorang lelaki mengalami kemalangan dan jalan raya menyebabkan kaki tekanannya cedera parah dan terpaksa dipotong. Terangkan penggunaan terangkan bagaimana penggunaan otot buatan membantu individu yang kehilangan anggota badan. Okey. Okey, kalau otot buatan tu sebab dia kamu kena kenapa dia hilang sekejap eh. Otot buatan dia menggunakan konsep bahan plastik macam robot. So bila robot dia mesti menggunakan arus elektrik. So kamu kena ingat bila soalan bio ni, bila soalan tu jadi banyak berbanding silibus yang lama, so setiap soalan akhir tu dia mesti melibatkan isu semasa. So ni soalan yang last kepada anak soalan kepada semua soalan. Ha, soalan satu yang last kali C ke D ke, tu mesti melibatkan konteks isu semasa macam kesihatan, kesan. Kalau so dia melibatkan faktor-faktor yang bagaimana kita gunakan konsep tu. So kalau kat sini terangkan bagaimana penggunaan otot buatan membantu individu yang kehilangan anggota badan. Okey. Kita konsep dia otot buatan ni, kita bagi jawapan eh. Otot buatan membantu dalam proses pengecutan dan pengenduran otot. Okay. So dia merupakan otot polimer plastik menggunakan arus elektrik pergerakan. Okay, ini otot dia tak sama macam ni. Teknologi ni kuranglah dijalankan yang selalu kita dengar tu yang macam kalau pecah tempurung lutut tu ditambah plat, itu tulang. Tulang yang diperbuat daripada polimer plastik. Okay. Dari otot polimer menghasilkan daya dan dipindahkan ke tulang untuk pergerakan. Boleh eh? Laju sangat ke? Okey, okey. Oh.
berapa nak boleh fokus pula teacher. Ramai sangat anak-anak. Okey, soalan 5 ada tak yang bagi jawapan kat teacher? Tak ada saja. Adakah yang bagi last pagi ni? Teacher tak check. Syafika bagi soalan 9. Okay, nanti dulu. Okay, dengar soalan 5. Rajah menunjukkan proses sintesis protein dan rembesan enzim oleh satu sel. Okay, ini biasa gambar ni. Nukleus, jalinan endoplasma kasar. Kita ada gambar ribosom, dia label sebagai I. Vesikel rembesan, jasad Golgi, vesikel angkutan dan enzim dirembeskan. So, namakan struktur yang berlabel T. Ni kod T-nya. Okay, jap. Tolak kod ribosom. Okay, T adalah ribosom. Namakan enzim yang dihasilkan, namakan jenis enzim yang dihasilkan dalam rajah ini. Penama enzim dia, enzim tak, bisa takut. Extracellular. Libas kamu panggil enzim luar sel ke? Aku teacher yang salah. Teacher enzim luar sel. Kat model eh? Enzim luar sel. Sebab extracellular tu teacher rasa silibus lama, takut tersilap tak. Huraikan pembentukan enzim berdasarkan rajah 5. Okey, untuk soalan ni kita mula daripada nukleus pun boleh, tapi panjanglah ni. Kita mula pada nukleus ataupun kita mula pada ribosom. Ribosom menerima maklumat daripada mRNA. Okay. So, buat ayat pendek-pendek titik-titik. Ribosom menghasilkan protein. Protein diangkut oleh jalinan endoplasma kasar. Okay. Protein dibungkus dalam vesikel rembesan untuk diangkut ke membran plasma. Belum lagi. Vesikel rembesan bergerak ke membran plasma. Asap Golgi dulu. Itu salah. Betullah rembesan kan? Angkutan yang kedua kan? Tak? Jasad betul. Jasad Golgi memproses protein kepada enzim. Enzim diangkut ke membran plasma oleh vesikel angkutan. Okey, banyak jawapan ni. Okey, yang mana kan ke vesikel rembesan teacher? Teacher terbalik ke? Yang mana dulu? Rembesan ke angkutan dulu? Rembesan last. Rembesan last ni. Teacher salah lah kat sini. Vesikel angkutan yang bawah vesikel rembesan.
So bila jawapan panjang, macam mana kamu nak pilih yang menepati betul-betul cukup untuk gambar, maksudnya untuk soalan struktur ni. So kita kena tengok pada gambar rajah tu. So yang penting kat sini, teacher, dia tengah-tengah. So pembentukan enzim, okay, teacher tak kata daripada depan ni salah. Tapi kita nak yang paling tepat. So kamu ambil ribosom menghasilkan protein. Protein diangkut oleh jalina endoplasma kasar. Sebab kat tengah tu ada. So protein dibungkus oleh vesikel angkutan pun ada dalam gambar. Okay, yang sampai bawah ni. So ini kita tulis lebih tak apa, selagi dia menepati soalan tu. Biasakan diri untuk buat yang stop. Jangan banyak-banyak sambung-sambung, nanti dia akan jadi WCR, dia akan jadi first item only, dia nak jawapan depan sahaja sebab ayat tu jadi bersambung. Okay, so nyatakan enzim yang digunakan semasa penghasilan produk bijirin dan terangkan fungsi enzim tersebut. Okay, produk bijirin, kita tahu bijirin tu merupakan biji benih. So biji benih dia ada struktur yang keras kat luar dia tu. Apa jawapannya? Selulase, selulase. So enzim dia ialah enzim selulase. Boleh, janji kau boleh je. Apa fungsi enzim ini? Memecahkan selulosa dan menyingkirkan kulit biji pada bijirin. Okey, betul. Macam mana selulosa pada kulit bijirin dan memecahkannya. Cik, nama enzim ni memang selalu keluar ke? Nak kata selalu tu, dia bolehlah, dia soalan glamour lah juga. Nama-nama enzim, sebab dia adalah isu, bukan isu semasa, dia digunakan dalam kehidupan kan. Dia mesti keluar. Kamu kena ingat yang paling selalu keluar adalah baju kotor. Baju kotor tu bergantung pula pada jenis kotoran. Jenis kotoran tu jenis darah ke, darah kan protein. Kalau jenis kanji ataupun jenis lemak, kena tengoklah enzim apa yang sesuai berada dalam sabun tersebut. Yang serial ni teacher ni jaranglah, teacher jarang jumpa. Yang teacher selalu jumpa, baju. Apa lagi? Baju lah yang selalu jumpanya. Makanan. Ha, makanan. Ha, ni makanan. Tapi kamu ingat konsep pencernaan tu dah. Dia mencerna apa? Macam soalan SPM yang tahun bila, disebab dia nak guna konsep ini, tapi dia tahu enzim tu student tak ada dalam buku. So dia bagi nama enzim. Enzim yang terdapat dalam apple, enzim pectinase. Ha, dia bagi, tapi dia ubah suai. Kamu kena terangkan fungsi enzim tu, bagaimana enzim tu menjernihkan, membuatkan jus tu jadi menarik. Ha, tu dia ubah suai soalan tu. Sebab enzim, kamu tak perlu nyatakan nama enzim sebab memang tak ada dalam buku teks. Dia boleh tanya apa yang ada dalam buku teks sahaja. Sebab itu yang student tahu. Tapi bagaimana dia olah soalan tu untuk kepada penerangan. Okay, soalan 6. Okay, soalan 6. Kita ada jawapan. Kejap, dia cekrok sekejap. Okay.
Nak rehat ke? Sofa ada soalan tak? Awal pagi sangat eh? Aku tidur lambat semalam. Soalan 6. Okey, soalan 6 menunjukkan proses pembentukan gamet dan pembentukan zigot dalam manusia. Okey, bila digabung spermatogenesis dengan oogenesis. Oosit prima, spermatosit prima sudah melakukan meiosis 1, menghasilkan oosit sekunder dan spermatosit sekunder. Macam mana teacher tahu dia meiosis 1? Sebab daripada kat sini 2N dipecah kepada N. So ini kat sini adalah meiosis 1. Okay, meiosis 1. So spermatosit sekunder ni seterusnya daripada 2 sel anak kepada 4 sel anak. So ini adalah meiosis 2. Okay, ni walaupun teacher tak tengok soalan, ada dalam soalan ke tak, tapi tak apa. Cik nak terangkan. So bila meiosis 2, konsep yang kita belajar meiosis, dia menghasilkan 4 struktur anak kan. So 4 struktur anak hanya wujud dalam sperma sahaja. Sebab dia akan menjadi spermatid. So dia akan mengalami proses pembezaan. Pembezaan ataupun kita panggil pengkhususan sel. Di mana sel itu menambah struktur untuk menjadi lebih spesifik kepada 4 sperma. So spermatid tu berbola sel sahaja. So dia menjadi khusus dengan menambah ekor untuk menjadi sperma yang berfungsi. So kalau oosit prima, meiosis 2 dia menghasilkan 2 sel. Bila 2 sel ini hanya satu sahaja sel yang berfungsi, iaitu oosit sekunder. Jasad kutub dia akan terurai. Okay. Sebelum dia terurai, dia akan mengalami proses meiosis 2 juga. So membentuk jasad kutub yang terurai. Okey. Oosit sekunder mengalami meiosis 2 membentuk satu sel yang berfungsi dan satu sel yang tidak berfungsi. Tak berfungsi ni adalah jasad kutub.
Yang berfungsi kita panggil ovum. Okey, kat mana proses ni berlaku? Ingat eh. Untuk oosit prima, okey, semasa di dalam ovari, ini yang dihasilkan semasa pengovulan. Okey, pengovulan kamu belajar kita haid. Semasa pengovulan, ini yang dihasilkan. Oosit sekunder dan jasad kutub. Okey, kat mana berlakunya proses dia menghasilkan ovum? Okey, kita tukar color jap. Okey, di sini di mana proses dia meiosis 2 menjadi lengkap kepada ovum ialah semasa persenyawaan. Okey, persenyawaan maksudnya sebelum, kita tak boleh guna perkataan persenyawaan, sorry. Maksudnya bila ovum masuk je sperma, okay, penembusan saja sperma pada dinding ovum, oosit sekunder terus melengkapkan meiosis 2 kepada ovum dan jasad. Barulah nukleus pada ovum ni, okay, nukleus pada ovum tu bersenyawa dengan nukleus pada sperma. Okay, next, membentuk zigot. Kita recall balik. So, namakan proses Y. Okay, proses Y, kita tengok balik pada soalan. Proses Y adalah, sekejap eh, ada yang okay. Proses Y adalah proses persenyawaan. Sel gamet. Okey, sorry. Tak cukup soalan dah. Nyatakan bilangan kromosom dalam sel gamet dan juga dalam zigot. Okey, sel gamet tu sama ada sperma ataupun ovum. Zigot ni. Okay. Salah je jawapan ni. Okey, sel gamet berapa bilangan kromosomnya? 23. Manakala zigot adalah 46. Okey, sebab zigot manusia kromosom manusia 46. So 2N ni adalah 46. So N ni semua 23. Yang N sama dengan 23. Okey. Rajah B menunjukkan perkembangan fetus manusia daripada zigot 2 sel, 4 sel, 8 sel sehingga stage Q. Okey, nyatakan perubahan yang berlaku dari peringkat P kepada peringkat Q. P ke Q. Okey. Stage P adalah stage morula, Q adalah blastocysta. Nyatakan perubahannya ialah, okay, blastista membentuk unjuran seperti jari iaitu villus trophoblast pada permukaan. Okey, jawapan ini pun betul. Ada tak yang kamu nampak? Daripada gambar ni, apa yang kamu nampak? P adalah bentuk berbola sel yang padat. Q, dia longgar, dia membentuk apa bahagian ni. So ini juga boleh diterangkan. Okay.
Nyatakan jenis gambar yang terhasil jika embrio membahagi kepada dua. Bila embrio membahagi kepada dua, jenis gembar dia adalah gembar seiras. Betul. Terangkan mengapa gembar yang dinyatakan berkongsi plasenta. Kerana plasenta membenarkan pengambilan nutrien, menyingkirkan bahan, mempunyai satu laluan pemakanan antara ibu dengan fetus. Ini dapat satu markah saja, tak dapat jawapan markah kedua. Kenapa dia berkongsi plasenta? Sebab dia datang daripada embrio yang sama. So dia datang daripada, sebab dia datang daripada embrio yang sama. So dia ada ni, blastocysta yang sama sebab dia ada villus tropoblast. Villus tropoblast ni nanti akan membentuk placenta. So dia datang daripada kawas, dia nak kata ayat, ya betul macam mana? Kembar berkongsi placenta yang sama kerana kembar seiras ni terbentuk daripada blastocysta yang sama. So dia mempunyai, dia berkongsi villus tropoblast tu. Okay, boleh? Okay, soalan, nanti saya tak crop soalan ni tak. Okay. So, dapat tak tadi? Sebab dia berkongsi villus tropoblast yang sama. So kawasan penempelan embrio tu pun pada tempat yang sama. Anak teacher ni lah. Okay, teacher copy dulu atas soalan. Teacher rasa teacher kena, tak boleh sampai 10:30. Teacher dah merakam dah. Okay, soalan yang terakhir. Nyatakan satu persamaan dan perbezaan antara kembar yang dinyatakan dalam B2 dengan kembar yang dalam soalan ni. Okay. Apa persamaan dia, apa perbezaan dia? Okey, yang tadi kembar seiras, yang ini kembar siam. So persamaan dia, perkembangan fetus dalam uterus. Okey, boleh diterima. Tapi lebih tepat ialah dia mempunyai apa yang persamaan dia? Jantina mungkin sama, jantina yang sama. Okey, perbezaan dia, kembar seiras membahagi kepada dua lengkap. Okey, betul. Okey, kalau kembar seiras kepada dua fetus yang lengkap, kembar siam tidak lengkap kerana dua fetus itu bercantum pada bahagian tertentu semasa di dalam uterus. Okey, kita stop dulu kat soalan kat sini. Ada sebarang soalan? Tak ada, teacher. Tak ada? Tak ada. Okay. Kalau tak ada,
Esok teacher bagi soalan kertas satu. Kamu ulang jawab sampai dapat 100 markah. Okay. Apa strategi kita lagi? Untuk sekarang ni, idea teacher ialah kita buat perbincangan soalan kertas dua je lah. So dalam perbincangan tu, teacher terang sekali dengan teknik dan kita buat ulangan-ulangan. Okay. Sekarang ni, homework kamu, homework lagi, kesian nak mula. Homework kamu, kamu kena fikirkan topik mana yang kita kena ulang. Untuk yang susah. Topik yang susah lah, tapi teacher kena tahu pada kamu tu yang susah tu kat mana, yang mana satu. Jangan kata semua pula, kena semua kita ambil SPM lagi setahun lagi ya. SPM tahun depan teacher. Tahun depan, kalau susah tu kita ulang lagi. Setahun lagi. So tengok balik yang mana yang teacher perlu ulang ajar, maksudnya ajar macam biasa balik. Kalau rasa tak perlu, maksudnya kalau boleh carry forward dengan soalan saja, tak apa, beritahu balik teacher. So nanti fikirkan balik masing-masing dan apa? Apa teacher nak kata tadi? Bagi tahu kat teacher. Maksudnya kalau kau seorang macam kita jangan takut. Kalau kau seorang je tak faham langsung bab ni, rasa macam nak ulang, nak kena ulang ni. Tak apa, bagi tahu je teacher. Okey, maksudnya macam soalan mitosis meiosis tu penting. Tapi satu apa pun tak faham. Bagi tahu. Jangan malu. Okey? Kalau teacher kena buat kelas untuk macam mana? Awak seorang-seorang je ke pun tak apa. Teacher boleh buat. Tapi teacher tahu kalau teacher buat kelas ulangan mesti yang lain nak masuk sama. Jangan risau. Okay, katalah kena nak buat ulangan bab peredaran darah kata. Tak apa, teacher buat. Okay? So fikirkan nanti mesej teacher balik. Okay, anak teacher pun dah merangkam tergolek-golek tu. Kita tamatkan kelas kat sini.